Oke kawan-kawan, selamat pagi dan salam sejahtera. Berjumpa lagi di channel saya, Ruai Kitai. Oke guys, hari ini hari Minggu, kita tak ada buat apa-apa. Ini kita nak masak sarapan pagi untuk saya punya family guys. Oke, kita nak masak apa? Jom, tinggal kita tengok. Kita nak masak kuitiau goreng basah guys. Kuitiau. Bahan-bahan saya gunakan di sini paling senang dan simple guys. Isi ayam. Fishball, telur 2 biji, sedikit bancuhan air tepung jagung, daun bawang. Ini bahan untuk menumis kita punya kuah dia nanti guys. Okey. Sup dia guys. Okey guys. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe guys. Terima kasih you all. Mula-mula kita nak menggoreng kita punya kuitiau ni dulu. Okey. Kita panaskan kuali. Okey, kita nak masak untuk lepas untuk keluarga kita guys. Kuitiau goreng basah. Guys, kuali kita pun dah panas. Kita tuangkan minyak. Okay guys, kita buat macam ni supaya minyak kita tak melekat ke kuali nanti. Tak gelik-gelik-gelik supaya minyak tidak melekat. Okay. Okay guys, sekarang ni kita nak masukkan kita punya kuitiau. Kemudian kita masukkan sos tiram sedikit. Okay. Okay guys, kita masukkan sedikit pekat manis, lemak manis. Jauh sepati guys. Lama guys ya. Okay guys, kita punya mie ni pun dah masak lah. Tak terlalu lama guys. Kita boleh tutup api. Okay, sekarang ni kita dah masukkan ke dalam mangkuk. Okay guys, sekarang ni kita nak masak dia punya sup ah. Sup kuitiau kita. Kita tunggu kuali kita panas. Kuali kita pun dah panas, kita masukkan minyak. Okey, tak perlu banyak guys. Kalau minyak kita panas. Okey guys, kita tunggu kita punya minyak panas. Kita masukkan nanti bawang putih.
Oke, minyak kita pun dah panas, kita masukkan bawang putih. Tumis hingga naik bau dan kekuningan ni. Okay, guys, kita punya bawang putih pun dah kuningan dan naik bau. Kita masukkan isi ayam. Okay, guys, ya, kita punya ayam, isi ayam pun dah kecut. Masukkan air. Yes. Dan biarkan mendidih. Okay, guys, kita punya sup pun dah mendidih. Kita masukkan kita punya bola ikan fishball. Just sedikit. Okey. Kemudian kita masukkan telur. Ya. Telur 2 biji, kita pakai 2 biji, guys. Kacau-kacau-kacau, guys. Kemudian kita masukkan secukup rasa. Apa rasa kita? Maggi secukup rasa, guys. Tutup-tutup setengah lah. Gau-gau-gau-gau. Kemudian kita masukkan bancuhan air tepung jagung, guys, sedikit ya, untuk memekatkan lagi sup kita ni. Baik. Kita kacau-kacau-kacau, guys, hingga selebati ya, hingga sup dia mula memekat. Tengok, guys, tu punya sup pun dah pekat. Okey, last kali kita masukkan daun bawang. Ya. Ni ikut cara masing-masing, guys. Ini cara saya. Ini paling senang dan simple saya buat. Saya masak. Kalau nak bubur sawi pun boleh. Ikutlah. Tu atas masing-masing. Okey, guys, tak perlu lama ni. Dah masak lah. Okey, sekarang kita boleh tutup api. Yes, masukkan sup dia. Penuh satu mangkuk, guys. Petia goreng masak untuk sarapan pagi kita bersama family. Memang terbaik, guys. Mantap, guys. Petia goreng masak. Yes, jom kita nak sarapan. Okay, jangan lupa like, comment, share dan subscribe, guys. Ni resipi saya, kuitiau goreng masak. Jom. Okay, guys, jom kita sarapan pagi. Kuitiau goreng masak. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Bye. Guys, jom kita sarapan. Baik.
special ni guys. Yang masak, jangan lupa like, komen dan subscribe eh. Dan juga share recipe ni guys. Cukup senang dan cukup mudah. Memang terbaik eh. Kita kena get all guys. Kakak, ambil dulu. Kakak, tumpel lagi. Yes. Okay guys, itu saja video daripada kami. Terima kasih kepada anda yang sudah menyokong dan menonton video kami guys. Okay, yang lemah tu datang daripada saya, yang baik tu datang daripada Tuhan yang Maha Kuasa guys. Okay guys, terima kasih kepada anda semua yang sudah menonton video kami. Okay, bye bye, jumpa di next video. Bye. Bye. Bye.